Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bersama saya Zul Zarizi daripada channel Zul Zarizi. Okay, hari ini tak ada padu sebab saya nak berkongsi satu YouTuber itu Bro Jepsyeh yang nampaknya mengalami kesusahan apabila channel beliau dihack. Ini agak menyedihkan Jadi saya tak ada nak cerita panjang. Kita rasa ramai daripada kita banyak belajar dengan channel Bro Jepsyeh ni, termasuklah saya. Saya juga adalah salah seorang daripada 160,000 subscriber Bro Jepsyeh. Kita tak tahu lagi apakah kisah di sebalik hack channel tersebut. Beberapa bulan ni saya nampak ada banyak juga yang terkena, contohnya macam Forest Studio. Dekat sini saya bukan nak cerita pasal bagaimana kena hack tu, sebab saya bukan empunya, jadi saya tak boleh buat sebarang kesimpulan tentang apa yang berlaku. Saya tengok ramai yang beri kesimpulan sendiri, jadi saya tidak akan beri kesimpulan terpulang, sebab orang tengah susah, takkan kita nak menambahkan sakitnya. Cuma saya cadang kepada anda semua, boleh juga pergi ke satu lagi channel Bro Jep, iaitu BJ Studio Channel. Saya nak rasa mungkin sekiranya channel Bro Jepsyeh tu tak dapat direcover, mungkin Bro Jeps akan membuat buat video di channel tersebut. Okay, saya berdoa lah, sama-sama kita berdoa supaya channel Bro Jepsyeh dapat dikembalikan semula. Sebab salah satu sumber bagi YouTuber Malaysia untuk mendapatkan ilmu tentang YouTube. Okay, saya Zul Zarizi. Bye. Jangan lupa subscribe channel Bro Jepsyeh, channel yang baru BJ Studio Channel. Bye.